Countdown. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, boleh dengar suara saya? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam perpaduan. Salam Hari Malaysia. Selamat datang ke kelas tuition Sejarah Akademi YouTuber dengan kerjasama E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Hashtag percuma, hashtag bermula percuma, selamanya percuma. Okay. Untuk memberkati majlis kita pada petang ini, marilah sama-sama kita membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah. Surah Al-Fatihah. Amin, amin ya Rabbil Alamin. Apa khabar para pelajar, anak-anak yang dihormati Allah sekalian? Okay, cikgu harap anda bersedia untuk meneruskan kelas kita pada hari ini. Pastinya para pelajar tak sabar untuk belajar bersama dengan saya, insyaAllah, dan apa yang kita belajar ini beri manfaat kepada kita semua. Okay. Beberapa peraturan yang perlu diikuti, okay, perlu diikuti para pelajar sepanjang sesi kelas tuition sejarah ini. Okay, yang pertama ialah anda diminta menghantar komen dan menggunakan bahasa yang sopan dan gambar profil yang bersesuaian. Itu pertama. Yang kedua ialah sila fokus kepada penerangan guru agar anda tidak terlepas info yang penting. Okay, nanti. Yang ketiga ialah cikgu akan bacakan kod kredit supaya pelajar dapat mengumpul mata kredit IU. Jadi anda perlu setia bersama-sama kami sehingga di akhir siaran. Okay, nombor empat ialah para pelajar dilarang menulis kod pada ruang komen. Dan yang terakhir ialah link sijil dan link rekod kredit IU akan diletakkan pada ruang komen di akhir siaran nanti. Okay. Jadi saya akan perkenalkan diri saya. Okay, kata tak kenal maka tak cinta. Okay. Nama saya Cikgu Muhammad Roslan bin Rahman, selaku pembentang pada ini dan selaku moderator lah. Okay, bersama dengan saya. Okay, saya seorang yang hari ini tak ada berteman. Macam tu. Jadi andalah teman kami di ruang sana. Jadi komen lah. Komen di ruang-ruang komen dia. InsyaAllah saya akan naikkan komen anda. Okay. Untuk maklumat semua, kita bersiaran secara langsung dari channel cikgu saya, iaitu Cikgu Roslan, iaitu saya sendiri, dari SMUA Azhariah Melor. Okay, kepada anak-anak pelajar saya, sila ambillah catatan dan buat ulang kaji dan insyaAllah kita akan belajar lagi pada sekali ini. Okay, mari kita sama-sama tekan butang subscribe dan sebagai tanda sokongan dan terima kasih kepada saya atas perkongsian yang ilmu saya akan berikan nanti. Okay, hari ini kita akan belajar subjek sejarah tingkatan 1 bab 77.2 iaitu berkaitan dengan tamadun Cina. Okay, boleh dengar kalau kau dengar komen tu type dengan komen Okay, type komen. Okay, kalau dengar type ruang dengar sebelum saya bagi kod. Okay, jelas Saya nampak ramai komen ni. Okay. Okay, alhamdulillah baik. Okay, boleh dengar. Okay, alhamdulillah boleh dengar. Okay. Arif Izzah pun alhamdulillah baik. Arif Izzah. Okay, terima kasih. Dia catat Okay, Muhammad Khair Fitri, terima kasih. Okay. Jadi, untuk memulakan kelas kita pada hari ini, okay, para pelajar sila bersedia dan cikgu bacakan kod yang pertama iaitu A5. Okey, kod pertama ya A5. Okey, jom kita mulakan kelas kita pada hari ini. Okey, jom. Kita mulakan kelas kita pada hari ini. Sekejap.
Okey. Boleh nampak kelas eh? Nah. Okey. Saya harap semua boleh nampak lah. Okey, jadi kini ialah itu slide saya atau berkaitan dengan bahan yang akan diterangkan pada hari ini. Dan setengah jam ialah penerangan. Yang kedua ialah berkaitan dengan latihan. Okey, kita conteng-conteng sikit lah nanti. Okey, jadi hari ini 3 petang. InsyaAllah kita akan belajar bersama. Okey, boleh kita mulakan eh. Okey, sejarah tingkatan 1 peningkatan tamadun India dan China, itu bab subtopik dia ialah 7.2 tamadun China. Okey, SPD standard pengajaran dia ialah membincangkan peningkatan tamadun China dari aspek pendidikan. Okey, iaitu objektif kita pada hari ini ialah 7.3 menyenaraikan pembentukan dinasti-dinasti dalam tamadun China. Okey. Alright, seterusnya ialah okey, ingat gambar saya tu. Okey, seterusnya saya pergi kepada slide yang seterusnya. Okey, bab 7 ini nota bab 7 eh berkaitan dengan ni. Okey, pertama ialah saya pergi dulu penerangan eh, kita pergi dengan pantas sebab kita ulang kaji hari ini eh. Tapi anda catatlah dan anda boleh tengok eh, dan saya akan tanda sikit-sikit lah. Okey, 7.2 ialah berkaitan dengan tamadun China. Sebelum ni saya dah terangkan kepada anda ialah berkaitan dengan tamadun China. Tamadun India pertama 7.1 dan ini ialah 7.2 itu tamadun China. Okey, pertama sekali kita perlu tahu lokasi eh, dan perkembangannya. Okay, dinasti pertama lokasi dinasti Qin ialah terletak di tanah besar negara China. Okay, seperti mana yang kita ketahui sebelum ini. Okey, yang mana banyaklah okey berkaitan dengan tamadun ni. Okay, yang pertama ialah berkaitan dengan negara China lah, dinasti Qin. Okay, dari dua dinasti eh, dinasti Qin. Right. Pertama dinasti Qin ialah tamadun China pada era peningkatan ini masih lagi muncul di lembah Sungai Huanghe, iaitu sungai inilah. Okay. Dan kawasan yang subur serta kedudukan yang strategik menjadi lembah Sungai Huanghe ialah sebagai kawasan yang strategik ataupun pusat kerajaan. Okay. Seperti pada zaman dinasti Qin dan dinasti Han. Okay. Alright, seterusnya ialah ketika dinasti Qin ni muncul, Qin muncul sebagai kerajaan paling utama di China semasa pemerintahan Raja Zheng yang kemudiannya memakai gelar Maharaja Shi Huangdi. Okey, kerajaan ini berpusatkan di Xiangyang. Okey, Xiangyang ialah seperti mana dalam ni. Okey. Saya cerita sikit sahaja. Okey, paling penting ialah awak tengok dinasti ni wujud antara tahun 21. Okey, boleh tengok sini. Okey, saya contoh sikit eh. Iaitu dinasti 221 sebelum Masihi hingga 206 sebelum Masihi. Ini lebih penting eh. Nanti ada latihan kepada anda. Okay, yang kedua, Raja Shi Huangdi merupakan pemimpin dinasti Qin yang bertanggungjawab untuk menyatukan China. Okey, itu ialah berkaitan dengan dinasti Qin. Okey. Seterusnya, saya pergi kepada slide seterusnya eh. Okey. Kita nak cepat sikit ni sebab banyak eh. 7.2 ni berkaitan dengan pendidikan China ni telah banyak sikit eh. Okey, insyaAllah kita akan teruskan. Okey, dinasti Han yang kedua ialah dinasti Han. Cuba tengok peta sini muka surat 147. Okey, untuk pengetahuan semua anak-anak yang dirahmati Allah sekalian. Okey, pada hari ini semuanya merujuk pada buku teks. Okey, maknanya semua berkaitan pembelajaran kita hari ini ialah berkaitan merujuk buku teks sejarah tingkatan 1. Yang ini ialah muka surat 147. Okey, boleh belek buku teks dan boleh tengok peta dan nota ataupun bahan yang terdapat dalam buku teks anda. Okey. Yang pertama ialah dinasti Han ni, dinasti diganti oleh okey dinastikan oleh dinasti Han, iaitu antara 206 ingat eh 206 sebelum Masihi hingga 220 Masihi. Ini adalah paling penting eh untuk anda. Okey, yang seterusnya ialah dinasti ini diasas oleh Liu Bang. Ha, nama ni penting, Liu Bang eh. Liu Bang. Okey. Yang kemudiannya memakai gelar Maharaja Gaozu. Okey, ingat eh, nama-nama ni akan ada dalam soalan nanti. Okey, Gaozu. Dan dinasti ini terbagi kepada dua tahap, iaitu Han awal, okey, antara tahun 206 sebelum Masihi dan hingga tahun 8 Masihi, dan Han akhir antara 25 Masihi hingga 220 Masihi. Ini ialah tahun yang mana terbagi kepada dua lah, dua tahap tersebut. Okey, ketika zaman Han awal, okey, pusat pemerintahan terletak di Zhanshan. Okey, ini pun ada dalam kuis ataupun latihan nanti, Zhanshan. Manakala pada zaman Han akhir,
pusat pemerintahan terletak di Loyang. Di Loyang. Mana Loyang ni? Itu berkawasan dengan ni. Right. Ia berdekatan. Nampak ya? Yang merah tu tanda. Yang nampak. Merah tu saya tanda untuk anda tengok. Okay, kalau awak guna handphone, awak boleh besarkan. Okay, kalau guna laptop, alhamdulillah boleh jelaskan seperti mana saya pada hari ini. Okay. Seterusnya ialah, okay, dinasti Han ini telah menunjukkan peningkatan dalam tamadun bidang perdagangan melalui pembukaan laluan sutra. Okay, laluan sutra nanti kita akan bincangkan macam mana pergerakan dia. Okay, nanti ada peta sebaliknya. Okay, bidang pentadbiran dan bidang sosial ketika zaman pemerintahan Maharaja Han Hudi yang merintah antara 140 sebelum Masihi hingga 87 sebelum Masihi. Sebelum Masihi eh. Okay, ni pun ada dalam quiz nanti. So, saya catat benda ni ialah perkara yang penting eh untuk anda. Okay, laluan sutra. Laluan sutra ni merupakan laluan perdagangan daratan yang terpanjang di dunia melibatkan China dan Empire Rome. Okay, jom kita tengok eh. Dan dinasti ni ada pegawai-pegawai, ada pegawai yang yang terlibat ataupun yang ambil berkaitan dengan perkhidmatan dia sebagai perkembangan dalam sistem pendidikan dia lah. Nanti mananya ada exam dan sebagainya. Okey, seterusnya. Ini ialah, tahukah anda, ini ialah laluan sutera. Di mana yang saya bagi tahu tadi, ini ialah laluan sutera iaitu daripada Constantinople hinggalah di Changhang. Okey, start bermula sini lagi Empire Rome. Okey, Empire Rome lagi dia. Okey, bergerak melalui ni ialah daratan eh, melalui daratan Damsyik. Okey, Damsyik ni dan Merv, Parsi, Gangar, Kashgar dan Dunhuang. Ini ialah destinasi ataupun tempat checkpoint dia untuk bergerak. Nah, ni nampak eh? Maknanya dalam buku teks anda pun ada buku surat 147 di bawah tu kan. So, benda yang sama juga penceritaan saya. Jauh boleh tengok buku tu dan rujuk buku tu deh. Nah, ini ialah perjalanan sistem perdagangan darat. Okey, seterusnya. Okey, perkembangan pendidikan dalam tamadun Cina. Okey, boleh tengok sini. Okey, ini ialah Confucius. Okey, Confucius dan ini Hans Twitter daripada mereka ni. Okey, cuba tengok eh. Pendidikan di Cina telah bermula sejak zaman dinasti Song lagi dan berkembang ketika dinasti Zhou. Okey, berkembang ketika dinasti Zhou. Dan pada masa itu terdapat ramai ahli falsafah seperti Confucius yang menjadi perhatian masyarakat. Okey, ini ialah Confucius punya idea, carangan dia. Okey, seterusnya. Apa kata Hafizi? Okay, pada zaman dinasti Qin ini pendidikan menekankan aspek pemahaman perundangan yang diasaskan oleh Hafizi. Okey, Hafizi lah. Okay. Yang seterusnya ialah yang mengutamakan ketegasan undang-undang bagi mengawal tingkah laku manusia. Maknanya ia mengawal lah tingkah laku manusia. Okey, boleh okay, faham ni. Okey, sistem pendidikan juga menjadi lebih tersusun apabila Maharaja Shi Huangdi itu menyeragamkan sistem tulisan. Maknanya dalam sistem Cina ni ada banyak eh dinasti-dinasti yang dapat diseragamkan. Okey, ini ialah gambar dalam buku teks eh Confucius ni. Ni ada gambar dalam buku teks. Awak boleh tengoklah dalam buku teks. Okey. Alright. Ini ialah perkembangan dia. Dia ada 2 poin dan 2 poin berkaitan ya. Alright. Seterusnya ialah okey, ini ialah pendidikan tamadun. Okey, macam mana Chai Lun menceritakan? Okey, pertama ialah pada tahun dinasti Han, sistem pendidikan diperkukuhkan melalui penubuhan sekolah tinggi di Changhang. Okey, mana tadi peta saya tunjuk dah kepada anda. So, jadi awak boleh nampaklah. Okey, bagaimana perkembangan penubuhan sekolah tinggi. Kalau kita sekolah tinggi ni, sekolah menengah lah. Okey, sekolah menengah. Kalau dia sekolah tinggi, kalau international dia panggil sekolah tinggi, secondary. Okey, tapi kalau kita sekolah menengah, sama juga. Okey, seterusnya. Penekanan diberikan kepada pembelajaran ajaran Confucius ni yang mana yang di apa ditubuhkan okey dia oleh pakar tadi right, yang diikuti dengan penubuhan sekolah yang sama pada peringkat daerah dan wilayah, maknanya selaras okey, diselaraskan semualah okey. Inilah pendidikan dalam tamadun Cina okey, sumber dari Farah Khas, World History Human Experience, New York okey, 1999 halaman 230. Ini ialah antara pendidikan lah. Okey, okay, seterusnya. Sistem pendidikan semakin bertambah dengan adanya teknologi pembuatan kertas daripada campuran kulit pokok, serpihan rami kain dan jaring oleh Chai Lun. Ini ialah proses macam mana mewujudkan kertas. Okey, seperti mana kita tahu kan kertas dibuat daripada pokok-pokok ataupun daripada tumbuh-tumbuhan. Jadi inilah antaranya yang pengasaslah yang membuat kertas. Okey.
Seterusnya, matlamat pendidikan, sistem pendidikan ni, iaitu di China, tamadun China. Pertama ialah, kita tengok sendiri, lulus peperiksaan perkhidmatan awam. Itu pertama. Yang kedua ialah mengekalkan ajaran konfusianisme. Yang ketiga ialah membezakan golongan elit dengan golongan rakyat. Okey. Okey. Alright. Okay. Nanti tolong jawab nanti. Saya akan bagi soalan nanti akan anda sejawab. Ingat eh. Matlamat dia ada lima semuanya. Okey, tiga. Yang keempat ialah memilih pegawai kerajaan. Okey, kenapa dia nak menyatakan sistem pendidikan ini penting kepada tamadun China? Itu untuk memilih pegawai kerajaan. Yang terakhir sekali ialah memupuk nilai moral dan etika. Kenapa mewujudkan nilai moral? Seperti mana kita pada hari ini pun kalau dikaitkan dengan agama Islam pun ada nilai moral dan etika. Seperti mana undang-undang kita seperti mana hari Malaysia lah. Kita kena tahulah lima perkara asas tu. Okey, hukum negara dan sebagainya. Okey, itulah moral dan etika yang perlu ada dalam setiap warga negara. Okey, dalam melalui sistem pendidikan. Sebab itulah pentingnya sistem pendidikan terhadap individu-individu yang ada di dunia ini. Okey, seterusnya. Tahap sistem pendidikan. Cuba tengok tahap sistem pendidikan. Okey, ada tiga. Kenapa? Daripada kecil, besar dan besar. Okey, cuba tengok eh. Alright. Okey. Boleh siapa boleh komen sini? Boleh komen tak? Okey. Itu tahap. Okey. Yang kecil ni angkat tangan ni siapa? Okey, cuba tengok eh. Alright. Pendidikan rendah. Maknanya tumpuan kepada menghafal tulisan serta buku suci tanpa perlu memahami maknanya. Makna tak faham tak apa tapi awak menghafal je. Kata menghafal membuta tuli. Gitulah eh. Kalau Kelantan panggil buta tuli dan ngapar je. Gitu. Ibarat eh. Okey. Yang kedua ialah sekolah menengah. Okay, pendidikan tumpuan kepada aspek menulis, karangan dan sajak. Itu berkaitan dengan ialah seperti mana kita pun ada Bahasa Melayu Kuping Komsas, Kesteraan Bahasa Melayu. Okey, maknanya adalah mereka pun ada juga tamadun Cina. Okey. Seterusnya ialah tinggi ataupun ini. Alright, pendidikan tinggi. Okey, pendidikan tinggi ni kalau kita di Malaysia ialah IPT, IPTA lah. Okey. Diterjemahkan dan menginterpretasikan buku suci serta pelajaran berkaitan etika upacara, adat istiadat dan tanggungjawab rakyat kepada raja dan negara. Ini ialah pendidikan tinggi. Okay, terima kasih Hani. Nah, terima kasih Alia dan sebagainya. Okey. Terima kasih Khair Fitri. Alright, ini ialah adat. Kenapa dia penting sangat sistem pendidikan ni? Okay, kenapa China penting sangat? Okay, sebab inilah menunjukkan kepada bahawasanya kita perlu ada nilai moral dan etika. Okay, seterusnya. Okay. Senang kan? InsyaAllah senang je. Nanti kita akan jawab sama-sama. Okay, seterusnya. Kita pergi lagi peperiksaan. Okay, peperiksaan. Kenapa pentingnya peperiksaan? Untuk mengukur untuk ukur ada pencapaian atau tidak. Okay, jom kita tengok sama-sama. Okey, peperiksaan perkhidmatan awam merupakan komponen paling penting dalam sistem pendidikan dan kehidupan masyarakat China. Okey, inilah komponen dia. Kenapa penting? Itu sistem pendidikan. Seperti mana pada hari ini pun ada juga sangat-sangat penting untuk kita belajar sesuatu dari sistem pendidikan. Okey, seterusnya ialah peperiksaan membolehkan seseorang menerima penghormatan dan pengiktirafan taraf sosial ke arah kehidupan yang lebih baik. Sosial tu ia panggil apa ni automatic Jadi penghormatan lah dan meningkatkan taraf seseorang itu. Contohnya kalau anda belajar lagi, ada master PhD dan doktor dan sebagainya. Dan ilmu knowledge tu bertambah, sentiasa bertambah. Macam tu. Okay. Seterusnya, kenapa sistem peperiksaan ni? Sistem peperiksaan ni yang awal mula diperkenalkan ketika pemerintahan Maharaja Wu dan dinasti Han pada tahun 29 sebelum Masihi dan kekal hingga tahun 1905 apabila dimasukkan oleh Maharaja Maharani. Okay, Maharani Dowager Zing. Okay, maknanya ini yang mana diperkenalkan. Kenapa pentingnya? Alright. Okay. Kita tengok gambar dia. Gambar di muka surat ni. Okay, menunjukkan sistem peperiksaan seperti mana kita digunakan di amal di sekolah kita lah. Di sekolah Malaysia dan sebagainya. Maknanya ada kursi meja dan sebagainya. Okay, sama juga dengan kita kan. Alright, seterusnya. Peperiksaan. Ha, saya laju sikit sebab kita nak jawab soalan ni. Ha, ramai yang boleh jawab tu. Alia boleh jawab, Hani boleh jawab dan sebagainya. Okay. Peperiksaan yang pertama, ciri-ciri sistem ni ada empat. Okay, kenapa ciri-ciri ni penting dalam sistem pendidikan? Pertama ialah peperiksaan yang sangat kompetitif. Okay. Sangat yang relevant
Okay, sangat relevan kerana nak ukur seseorang itu antara boleh atau tidak. Contohnya kita kan ada perbezaan ikut bab dan sebagainya. Okey, seterusnya ialah hanya lelaki dibenarkan menduduki peperiksaan tanpa mengira latar belakang dan status sosial. Sosial. Okey, maknanya dibenarkan masuk untuk menduduki peperiksaan. Itu ialah sistem dia. Kenapa dia wujudkan sistem perkhidmatan awam. Okey, yang keseterusnya ialah mengekalkan ciri, tradisi dan budaya Cina, terutamanya ajaran Konfusianisme. Okey, kenapa pentingnya? Okay, sebab mengekalkan. Macam kita lah, kenapa nak kekalkan bahasa Melayu? Sebab itu ialah dalam perlembagaan, tak boleh dinafikan. Okey, tak boleh ditakwil lagi. Maka ini pun sama juga budaya Cina. Right. Sebab dia yang pengasas. Jadi sudah tentulah mereka perlu, mesti atau wajib untuk mempelajari ajaran tersebut. Okey, seterusnya ialah larangan terhadap sebarang bentuk perubahan bagi mengekalkan keaslian tradisi Cina. Okey, ia suruh kekalkan walaupun dalam bentuk yang moden tapi masih kekalkan tradisi. Macam kita lah, masyarakat Melayu kita juga ada yang kekalkan tradisi lama. Okey, tradisi lama ni tradisi yang pakai kain plekat, macam itulah budaya Melayu. Okey, kita tengok orang ni kita boleh kenal, oh ini masyarakat Melayu, ini Melayu Jawa dan sebagainya. Kita boleh kenal melalui budaya mereka. Macam itulah. Sistem peperiksaan ini juga merupakan satu alat untuk mengenal pasti ataupun kita tahu budaya masing-masing dan negara masing-masing. Sebab itulah ciri dilarang terhadap sebarang bentuk perubahan bagi mengekalkan keaslian. Nak kekal aku memang sukar, memang sukar dan sebab sekarang ni sistem gadget dan teknologi tinggi. Okey, jadi benda tu okay, really dengan isu semasa, jadi budaya kita dulu ke suka berpantun, suka bersyair kalau Melayu lah suka ataupun gurindam sebagainya. Sekarang ni tak dah. Direct kata je. Dulu nak kata kepada orang dia akan tapis-tapis dulu kata contohlah tu. Sama juga masyarakat Cina pun dia tradisi dia. Kita pun ada tradisi kita. InsyaAllah kita kekalkan. Okey, ni saya relate dengan keadaan semasa. Okey, terima kasih. Alright, seterusnya. Okey, sikit lagi. Okey, lulus dalam peperiksaan. Okey, lulus dalam peperiksaan merupakan matlamat utama pendidikan bagi seseorang anak lelaki ataupun seorang lelaki. Dan biasanya ada beberapa perkara ketat dikawal dalam peperiksaan ini. Okey, bukan mudah untuk mengambil perkara sedemikian. Okey, dan bagi mengelakkan penipuan, calon akan dikurung sebelum peperiksaan berlangsung. Macam kita lah ada kuarantin. Dia panggil kuarantin kan, kendiri dan sebagainya. Kuarantin dikurung lah. Contoh kita macam SOP COVID kan. Kenapa dia dikurung, dikuarantin, maknanya tak nak bagi inilah, tak nak bagi merebak dan sebagainya. Sama juga dengan peperiksaan. Kenapa peperiksaan anda dikuarantinkan tempat sedemikian supaya tidak ada penipuan ataupun tidak ada soalan bocor dan sebagainya lah. Ini integriti lah panggil. Okey, yang seterusnya ialah hanya mereka yang lulus dengan cemerlang akan diserap ke dalam sistem pendidikan kerajaan. Maknanya lulus dengan cemerlang saja, maknanya orang yang bijak pandai lah bijak pandai dan integriti dalam sesuatu melaksanakan tugas baru diangkat dalam bidang perkhidmatan awam ataupun kerajaan. Begitu bersungguh-sungguhnya mereka untuk menilai seseorang itu dalam usaha mematabatkan integriti yang tinggi. Okey, seterusnya, peperiksaan berkisar pada kandungan buku empat buku iaitu The Four Books dan lima kitab iaitu The Five Classic. Okey, yang dikenali sebagai sembilan buku suci. Ini ada buku dia. Sama dengan kita ada ada rujukan kita juga. Okey. Seterusnya. Okey, ini ialah tahap pendidikan yang mana ada tiga tahap Okey, tahap pertama, tahap kedua, tahap ketiga. Okey, cuba tengok sini ya Ziao Chai dijalankan pada peringkat daerah dahulu. Okey, terbuka kepada semua orang dan diadakan dua kali setiap tiga tahun dan tempoh peperiksaan ialah sehari. Sikit ya, sehari peperiksaan kan. Dan bilangan calon biasanya ramailah 500 hingga 2000 orang dan kadar lulusnya ya Allah amat rendah, itu 1 hingga 35. Okey, rendahlah. 1 hingga 35 rendah dia. Itu tahap pertama. Tahap kedua pula ya juri ni panggil iaitu dijalankan di ibu daerah. Contohnya kalau saya di Kota Baru lah ibu daerah dan hanya terbuka kepada calon yang lulus tahap pertama. Maknanya nak lulus tu tahap ke seterusnya tu kena lulus tahap pertama, tahap kedua dan tahap seterusnya lah. Okey, diadakan 3 tahun sekali. Maknanya ambil masa yang lama juga 3 tahun sekali dan tempoh peperiksaan selama 3 hari. Sebenarnya dia 3 hari tadi sehari dan naiklah 3 hari dan bilangan calon biasanya ramailah 4,800 orang hingga 10,000 orang. Ini ramai. Dan kelulusan dia agak ketara, itu lagi lah susah, itu nisbah, satu nisbah
120 orang. Maknanya daripada 120 orang, seorang je bakal lulus. Macam itulah nisbah dia kan. Bila tutup lagi dan maknanya nisbah dia keberangkalan dia lah. Okay, seterusnya yang ketiga, yang terakhir, iaitu Jishi. Dijalankan di ibu kota kerajaan. Kan dia diadakan 3 tahun sekali dan tempoh peperiksaan selama 13 hari. Ini tempoh yang agak lamalah untuk peperiksaan yang dijalankan dalam tahap ketiga itu, tahap Jishi. Tahap-tahap inilah dia akan belajar bersungguh-sungguh untuk dapatkan keputusan yang cemerlang. Macam tu lebih kurangnya. Okay. Alright. Okay, rasanya kita tapi ada soalan tak? Ada perbincangan? Okay, ni ialah latihan eh. Okay. Mereka yang lulus dalam peperiksaan ini akan diserap ke dalam peperiksaan awam. Kerajaan serta memperoleh pelbagai keistimewaan berdasarkan tahap kelulusan mereka. Maksudnya tahap kelulusan mereka tu ada tahap keistimewaan dia. Maksudnya yang lulus tahap tua tu ada keistimewaan dia dan seterusnya lah. Okay. Alright. Seterusnya. Calon yang lulus peperiksaan pertama memperoleh hutang, butang keemasan yang diletakkan dalam topi mereka, diterima sebagai kekitangan kerajaan peringkat rendah dan menyertai majlis santapan diraja. Tu keistimewaan dia apabila lulus tahap pertama. Macam kita lah, kalau orang mesti ada grade-grade dia kan, kalau cikgu ada grade DG dan sebagainya, sama juga dengan mereka. Kalau sekolah pun ada kan grade dia, ketua ke ketua kelas, pengawas dan sebagainya. Macam tu lebih kurangnya saya cuba relatekan dengan keadaan semasa ataupun dah walaupun lama tak pergi sekolah kan. Jadi hari ni kita belajar macam mana pergi sekolah. Okay, ada pengawas. Entah, tak kenal lagi. Satu je ni pengawas ke pelajar biasa. Macam tu lah lebih kurang. Jadi anda untuk menduduki ataupun menjadi lantikan guru pengawas atau apa-apa, mesti ada ujian kan, interview dan sebagainya. Okay, lebih kurang macam ni lah. Okay, seterusnya. Bagi calon yang lulus peperiksaan, tahap kedua pula akan memperoleh butang keemasan dan menjawatan kerajaan. Jawab kerajaan. Selain itu, rumah mereka mempunyai tanda nama yang diletakkan pintu masuk dan mempunyai kaki tangan pengiring. Wow. Lagi mantap. Okay. Maknanya ada guru pengiring. Maknanya ada PA lah kan. Ada PA dan bodyguard lah kalau kita kan. Okay. Seterusnya. Alright. Okay. Bagi calon yang lulus peringkat ketiga yang mendapat kedudukan dan pangkat tinggi dan kerajaan memperoleh pelbagai keistimewaan yang lain, bukan sahaja untuk dirinya tetapi keluarga dan kampungnya. Maknanya untuk keseluruhan masyarakat, macam lebih kurang YB lah, dia berkhidmat untuk semua pihak. Okay, alright. Okay, seterusnya. Okay, sebelum kita pergi ke seterusnya, alright. Kita pergi kepada ulang kaji lah ni, ulang kaji. Jadi, sebelum kita pergi kaji, ada soalan tak nak tanya? Kalau ada soalan, cikgu akan naikkan. Maksudnya, tak ada soalan kot. Ini, okay. Alright, tu yang pertama eh. Alright. Okay. Kalau ada soalan boleh kemukakan soalan. Sekejap saya bagi baca dulu soalan dia. Okay. Sebelum kita pergi iklan ni. Eh. Okay. Mungkin disebabkan. Okay, mungkin disebabkan inilah China mempunyai antara negara termaju dunia. Mungkin Hani Ahmad. Terima kasih pandangan. Sebab dia pentingkan pendidikan kan. Ada lagi komen yang tiada soalan tadi. Okey, itulah tujuannya, kualitinya tahap seseorang sebuah negara itu. Kita nampak China berbanding dengan negara-negara lain sehingga kini pun. Okey. Jika ada soalan atau pertanyaan boleh ditanyalah sebelum kita pergi soalan yang berikutnya. Okey. Saya nak baca lagi komen daripada nak kita. Okay, Hani betul Hani eh. Yang mana antara majulah eh. Dari China sekarang ni pun dia COVID dia pun tak adalah. Tapi kita masih lagi berada tahap 12,000 lagi setiap hari. Jadi kita kena patuhi SOP lah. Walaupun kita ada fasa pun kedua dan fasa seterusnya, kita perlu ada jaga diri. Macam tu. Alright. Nasihat daripada saya lah. Kita jaga kita kan. Okay. Makhiri. Khairul Fitri. Okay. Tak ada soalan. Tak ada soalan. Okey, terima kasih Afkar Shah Alam. Okey, tak apa, tak ada soalan. Jadi saya akan ceritakan bagaimana dan minta awak tolong jawab belek buku nanti untuk jawab soalan yang akan ditanya oleh saya. Sama-sama awak type di ruang komen. Kalau sempat cikgu baca, cikgu baca. Okey. Okey, sebelum saya pergi kepada iklan,
Okey, iklan, saya beri leluan kepada iklan. Sebelum itu, cikgu akan baca kod yang kedua. Kod yang kedua ialah, kod kedua ialah 9. Ha, tanda eh. Tanda di kertas anda tu ialah kod yang kedua ialah 9. Okey. Okey. Alright. So, kita tengok iklan ni sekejap. Berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit IU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live IU untuk mengumpul kredit IU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Okey, kita jumpa lagi di siaran. Okay, kita boleh teruskan kepada yang bab seterusnya. Okay, kita baca lagi bab yang seterusnya ialah ulang kaji. Okey. Jadi anda bersedia untuk menjawab soalan yang akan saya kemukakan nanti. Okey, nampak eh? Okey, terima kasih. Okey, jom buat ulang kaji. Okey, dah ready dah dengan buku di hadapan anda. Okey, jom kita buat sama-sama ulang kaji. Okey, pertama sekali ialah lokasi. Loretkan Empire Dinasti Qin dan Empire Dinasti Han dalam peta dunia. Kita baca komen. Kalau ada komen, kita baca. Sekejap eh. Yang mana? Kita tengok sini komen. Alright. Tak ada, okay, sedia eh. Alright, terima kasih bersedia nampak gayanya. Okay, seterusnya, tengok eh. Alright, cuba tengok yang ni. Ada dua dua underline, dua kawan bersama lorek. Okay, yang pertama ialah berkaitan dengan dinasti Qin dan yang kedua ialah dinasti Han. Okay, alright, cuba tengok sini. Ada peta sini kan? Okay, nampak peta sini? Alright, nampak eh sini? Okay, jadi anda perlu lorekkan. Pertama, okay. Nah, yang ni dinasti apa ni? Cuba tanda. Tak boleh lorek. Memang tak boleh lorek. Ha, ni lah yang saya tanda warna kuning ni. Ha, warna kuning ni. Ha. Ha. Okay, warna kuning apa warna kuning ni? Okay. Yang kedua. Cuba tengok ni. Okay. Yang kedua ialah. Cuba tengok ni. Alright. Tu ialah. Yang pertama ialah dinasti Qin. Okay. Dinasti Qin yang sengit kan. Yang sengit tu ialah dinasti Qin. Okay, boleh eh? Alright, itu yang pertama. Yang kedua, cuba tengok tu. Sudah lorek kan kan warna merah tu. Okay, cuba anda linekan tu. Maknanya, dinasti. Cuba type dinasti. Oh, kuning dinasti. Okay, okay, warna merah, warna merah. Warna merah apa? Cuba type warna merah. Type di ruang komen tu. Dinasti Han. Okay, terima kasih. Merah, merah. Tak apalah, okay. Merah ialah dinasti Han. Okay. Alright, terima kasih. Merah ni sebenarnya ni. Tapi bagus, tak apa. Okey. Maknanya ada jawapan lah daripada pelajar. Bagus. Okey, dinasti Han. Okey, Durga pun sama. Okey. Okey, Afkar pun sama. Okey. Pun sama ni, dinasti Han. Okey. Dua sahaja ni untuk hari ni. Kejap lagi kita akan terus kepada yang seterusnya pula. Dan. Alright, nampak eh warna merah tu? Warna merah tu ialah dinasti Han. Kita lorek saja. Mudah saja ni. Okey, jelaskan perkembangan tamadun Cina. Ini TP2 eh. Jelaskan. Pengasas dinasti Qin ialah, cuba tengok eh. Apa dinasti Qin? Cuba tengok nota yang saya bagi tadi ataupun dalam buku teks. Dinasti Qin ialah pengasas dia. Siapa nama tu? Okey, kita bagi masa sikit kepada anda. Okey. Ada jawapan?
Tak apa, kita follow dulu sikit, nanti ada banyak soalan kan. Okey, itu Zhang Heng. Okey, Raja Zheng. Raja Zheng iaitu pengasas dinasti Qin. Okey, seterusnya yang kemudian memakai gelaran Raja Maharaja Shi Huangdi. Ada jawapan ni. Lain lagi. Okey. Seterusnya, kita cepat sikit ni. Baik, pada 5 soalan semua sekali. Okey, wujud antara tahun. Tahun ni. Wujud antara tahun bila ni? Okey. Terima kasih. Hani Ahmad. Terima kasih. Okey. Seterusnya. Wujud antara tahun. Tadi kan saya bulat dekat warna merah. Bila tu? Tu. Pada tahun. 221 sebelum Masihi. Yang kedua, hingga tahun bila? Cuba tengok balik. Ni nasi kini. Okay, kalau ada, komen. Boleh komen. Ataupun nanti kita jemput pelajar nanti. Jemput pelajar nanti. Okay, pandai. Alia Syuhada. Okay, Alia Syuhada. Okay, 206. Okay, pandai. Okay, cuba tengok jawapan dia eh. Okay, tengok jawapan. 206 pandai. Okey, seterusnya wilayahnya meliputi okay, pandai. 221 221. Okey, satu. Okey, seterusnya bahagian utara. Okey, meliputi mana hingga ke mana tu? Cuba tengok dalam buku tes anda. Hingga ke ke mana? Tengok eh. Okey. Hingga ke okay, alright. Hingga ke dan selatan China bersepadan dengan Vietnam. Okay, alright. Seterusnya, Maharaja Shi Huangdi bertanggungjawab menyatukan China. Okay, Gunung Gobi. Okay, betul. Alright. Saya tak tanda situ, tapi tak apalah. Jawab dah betul ni. Bukan hingga selatan ni. Okay, pandai ni. Hani pun betul eh. Okay. Okay. Seterusnya, saya pergi kepada yang seterusnya, nombor 5. Maharaja Shi Huangdi telah menyeragamkan, menyeragam apa tu? Okey, berkaitan dengan sistem tulisan. Yang tadilah saya bulat tadi kan, sistem tulisan. Okey, seterusnya kerajaan ini berpusat di, cuba tengok dalam buku teks. Berpusat di mana? Bagus. Alia bagus eh, jawab penuh. Alia jawab penuh. Okey. Alright. Dia pun sama. Okay. Mana? Berpusatkan di mana tu? Okay. Cuba tengok eh. Berpusat di mana? Iaitu di Ziyang Yang. Pandai. Tengok muka surat pun tahu dah. 146 kan? Boleh buka muka surat 146 juga eh. Sama-sama kita buka. Okay. Okay. Pandai. Okay. Sekejap. Okay. Kita kena buku tengok buku teks je. Jangan risau eh. Saya takkan alright, Guru Gobi dia lah. Dia lambat sikit ni. Tak apa. Okey, seterusnya yang kedua. Saya dah bagi dia jawapan tu. Warna kuning tu jawapan. Yang tu awak kena cari sini. Pilih sini. Okey. Saya nak jemput. Kita nak jemput. Siapa nak masuk kelas saya ni? Ada lagi masa ni kita jemput eh. Kita nak jemput pelajar. Hari ni kita nak jemput pelajar. Siapa nak try masuk konti boleh. Rani ni saya ni. Okey. Okey. Okey, jap eh. Sebelum tu boleh komen. Boleh komen manakah jawapan. So, jawapan dah ada dah. Awak kena pilih sendiri warna hijau tu. Jadi awak boleh. Alright. Saya nak bagi ni lah. Okey. Kepada anda eh. Okey. Tu masuk konti. Tu. Saya dah bagi dah link tu. Boleh masuk, siapa masuk. Sekejap eh. Kita invite. Okay. Siapa ada ni? Syamimi. Assalamualaikum. Tak nak juga. Okay. Assalamualaikum Syamimi. Waalaikumsalam. Dengar. Okay. Syamimi. Bagus. Syamimi daripada mana eh? Dengar tak? Buka mic, buka mic. Dengar. Dengar. Okey. Syamimi daripada mana Syamimi? Rumah. Rumah tak? Rumah kat mana? Kelantan kot kau ataupun
daripada Kelate. Okey. So boleh tahu tak jawapan ni untuk Shimi? Tolong jawab eh. Tingkatan satu kan? Ha. Okey. Ya, ramai dah jawab ni. Okey, tolong jawab soalan satu. Pemerintahan dinasti Han ialah apa Shimi? Nah, kita belajar sama-sama ni. Saya nak tanda ni. Juni baca Liu Bang. Apa dinasti Han ialah? Yang Liu Bang. Kemudiannya memakai gelaran Maharaja apa? Maharaja Gaozu. Boleh? Gaozu. Okey, cuba tengok jawapan dia. Betul ke tak ni? Okey. Liu Bang. Okey, kita pangkas sini eh. Liu Bang dah jawab dah. Okey, memakai gelaran Maharaja Gaozu. Okey. Okay. Ada satu lagi Aska. Ramai lah pula masuk ni. Okey, tak apa kita invite ni. Okey. Assalamualaikum. Okey. Ada juga teman dengan saya kan? Okey. Waalaikumsalam. Afkar, Afkar yang nama. Betul eh? Ya, yeah, ya. Yeah. Okey. Daripada mana eh? Dari SMK Seri Ampangan Seremban Negeri Sembilan. Dari Selatan. tanya-tanya. Okey. Afkar, boleh jawab tak soalan yang kedua? Kita bermain dengan perempuan lawan lelaki. Wujud. Tengok pula. Antara, lawan antara Afkar. Tahun. Okay. Wujud antara-antara. Tahun bila? 206 sebelum Masihi. Cuma jawab-jawab je. 206 sebelum Masihi. Ya. Yeah. Hingga tahun 220 Masihi. Ya, yeah. Hingga 220. Bila? Okey, kita tengok jawapan dia betul atau tak. Kita tengok jawapan dia eh. 220 betul. Pandai, bagus. Macam itulah jawab peser eh. Lebih kurang macam itulah. Okey. Syami pula yang kedua, membentuk empire yang luas meliputi apa? Kita main teka-teki ni. Pandai, bagus. Utara China, sempadan Vietnam. Okey. Syami pula yang kedua, membentuk empire yang luas. Okey. Tutup seorang. Tutup mic. Okey. Okey, empire. Apa dia jawapan dia? Utara China, sempadan Vietnam. Okey, alright. Utara China, sempadan Vietnam. Okey, kita tengok jawapan dia. Okey, utara China dan sempadan Vietnam. Itu bahagian utara Korea lah. Okey, utara Korea. Okey. Alamak, dah keluar dah jawapannya. Okey, di sebelah timur serta Turkestan di bahagian barat. Okey. Afkar. Okey, jawapan yang keempat. Apa jawapan keempat? Peningkatan dalam bidang perniagaan melalui pembukaan laluan sutera. Okey. Pembukaan laluan sutera. Laluan sutera. Okey, kita. Okey, betul. Kita dah pangkah eh. Jawapan yang ni kita dah pangkah dah. Maknanya kita ambil yang betul. Dia ada kekosongan, kita boleh tengok. Cantilah. Okay, alright. Seterusnya, Siti Syamimi, nombor 6. Tak apa, kita nambah sikit tapi awak dapat knowledge pada hari ini. Okay, melaksanakan apa ni? Sistem pemilihan agama perkhidmatan awam. Okay, pemilihan pegawai perkhidmatan awam. Okay, good. Okay, sebagai sebahagian daripada perkembangan dan sistem pendidikan. Alright, yang terakhir sekali, Afkar. Kerajaan berpusat di Loyang dulu. Lepas tu Chang. Mana satu dulu ni? Ada dua lagi soal jawapan kan? Mesti pening ni. Tadi balik. Chang dulu, lepas tu Long. Bagi utara Korea. Okay. Alright, cuba tengok ni. Itu Chang dahulu, barulah bahagian utara Korea. Ataupun Loyang lah. Loyang ni. Oh ya. Yeah. Okay.
Okay, alright. Lagu tarian ni selesai dah sini dah. Okay. Boleh? Alright. Nak jawab lagi tak ni? Okay. Dah lah. Nanti habis bateri saya. Okay. Ni dalam muka surat 147 eh. Ha, kalau tengok buku teks. Okay, bateri. Okay, terima kasih. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Okay, Syamimi seorang tinggal ni. Syamimi bagus. Saya stay. Okay. Nampaknya ada lagi nak masuk ni. Okay, tak apa. Teruskan. Kita sampai kod yang ketiga eh. Terlupa. Baiklah. Sebelum kita meneruskan acara kuis-kuis ni dalam talian ni bersama dengan beberapa pelajar lagi yang akan sertai. Okay, kod yang ketiga ialah nombor 4. Okay, kod ketiga ialah nombor 4. Faham? Okay, kod ketiga nombor 4. Okay, jom kita teruskan kepada perbincangan kita. Okay. Terima kasih yang mana sertai Yadi. Okay. Alright, yang ni suka sikit ni. Nampak tak? Siapa? Muhammad Khair nak masuk? Okey, kita bagi masuk. Khairul Fitri. Khadi, apa khabar? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Khabar baik. Boleh dengar eh? Boleh. Okey. Sekolah daripada mana eh? Boleh sikit aku tahu tak daripada mana? Dari Selangor. Sekolah Ma'had Integrasi Tahfiz Selangor Kelab. Oh, alhamdulillah. Tayyib. Okey. Aiwah. Satu soalan yang jelaskan perkembangan pendidikan dalam tamadun Cina. Cuba tengok soalan A dahulu eh. Tengok soalan A dahulu. Ada buku depan awak eh. Cuba tengok. Tengok surat 148. Okey, Syamimi. Syamimi ke Khairul nak jawab ni? Siapa nak jawab ni? Saya dulu. Okey. Okey, boleh. Teruskan. Yang pertama, satu. Okay, dinasti Shan hingga dinasti Zhao. Muncul alih falsafah seperti? Siapa? Confucius. Confucius. Okey, yang kedua. Confucius terkenal dengan karyanya. Ya. Cepat. Sekejap. Jawab dah. Alia dah jawab tadi. Sekejap. Cari belik-belik buku ke? Ada nak bantu tak? Lunio atau Analyze? Tapi tak sabar jawab nombor dua. Ada atau ada? Okay, alright, atau analyze. Okay, yang kedua, ketiga sorry. Menjadi asas pendidikan zaman dinasti Han dan terus ke kini, apa? Ajaran. Boleh? Ya, nombor tiga. Ajaran Konfusianism. Okay, good. Tahniah. Okay, cuba tengok jawapan yang pertama ialah Confucius. Kita tak ada pangkah eh. Alright. Confucius ni ialah pertama. Yang kedua ialah Confucius terkenal dengan karyanya. Lu Lu Yu atau Analex. Okay, Analex ni. Alright. Yang ketiga ialah ajaran Confucius. Confucianism. Okay. Alright, Syamimi pula. Syamimi, jawapan yeah. B. Boleh jawab? Syamimi, dinasti Qin. Nombor satu. Okey, apakah yang satu, dua dan tiga? Teruskan jawapan. Han Fizi, nombor satu. Asaskan oleh siapa ni? Boleh nikah. Okey, yang kedua. Han Fizi. Okey, falsafah Han Fizi ni. Okey, yang kedua. Ketegasan undang-undang. Ketegasan undang-undang. Dan yang ketiga ialah. Sistem pendidikan juga menjadi lebih tersusun apabila maharaja suku. Sister? Menyeragamkan sistem tulisan. Okay, good. Jawapan ada dah. Tak risau. Ok,
Okey, cumanya anda kena pilih lah. Nah, sekarang ni saya bagi yang ada di sini je, macam risau. Straight je. Inilah dia panggil, dah tertulis dah. Okey, sistem pendidikan berkukuhkan melalui penubuhan sekolah tinggi di Chang'an. Okey, satu. Nombor dua, apa dia? Khairul Fitri. Tolong jawab soalan yang kedua. Penekanan diberikan kepada pembelajaran apa? Ajaran konfusianisme. Okey. Syam Bimi, siapa yang mengelogi pembuatan kertas ni? Tadi saya ketahuan. Buka mic. Cailul. Okay, good. Maknanya dua-dua dah pandai dah ni. Maknanya semua dah boleh jawab kan? Sebab jawapan dah ada kan? Tapi anda perlu jawab. Ni baru tahap TP3 dah ni. Okay, alright. So, ini ialah ajaran Konfusianisme dengan Cailul. Ini okay, seterusnya. Okay. Okay, ini tak ada jawapan. Ini awak kena cari sendiri ni. Okay. Nyatakan tiga tahap sistem pendidikan dalam tamadun Cina. Okay, alright. Nah, tiga tahap tadi kan ada budak kecil, besar dan besar ataupun yang ada cakap ni, yang sekolah pendidikan tinggi. Apa yang pertama ni? Apa dalam sini ada ni? Apa? Pendidikan pertama. Rendah. Cuba cari ada tiga tak? Pandai. Sekarang ni siapa cepat dia dapat. Kita bagi markah ke dia. Okey. Okey. Pendidikan rendah. Okey. Kita tengok jawapan dia. Okey. Okey, betul Syamimi. Okey, yang kedua. Tumpuan kepada siapa? Menghafal. Betul. Menghafal Yang mana menghafal membuta tuli dah jadi saya kat dia. Hafal je. Yang penting ada hafal. Okey, pandai. Duga pun pandai Duga. Okey. Alright. Okey, yang ke kita bagi peluanglah kepada Khairul Fitri. Khairul Fitri nak jawab yang kedua? Yang kedua, pendidikan menengah. Okey, pendidikan menengah. Alright. Yang tertumpuan pula kepada aspek apa ni? Tadi menghafal. Yang kedua aspek apa? Penulisan. Okey, betul. Itu menulis. Aspek menulis. Yang ketiga, C. Yang paling mudah ni. Syamimi. Pendidikan tinggi. Pendidikan tinggi. Okey, correct atau betul? Okey, seterusnya Adulkah betul. Afkah sambung jawab bersama. Okey. Seterusnya, okey, apa yang ada dalam buku suci cerita pelajaran berkaitan apa tu? Apa? Cuba jawab. Syamimi. Menterjemahkan dan menginterpretasikan buku suci serta pelajaran berkaitan etika upacara, adat istiadat dan tanggungjawab rakyat kepada raja dan negara. Okay, good. Alright. Maknanya awak baca lah tadi ada buku, semuanya buku teks ni risau buku surat 149. Okay, menterjemah dan menginterpretasikan buku suci serta pelajaran berkaitan etika upacara, adat istiadat dan tanggungjawab serta kepada raja dan negara. Ini ialah jawapan dia. Alright. Okay. Pandai peringkat tinggi. Okay, betul. Hani pun betul okay. Semuanya betul. Okay. Hani pun betul. Alright. Okay. Nak lagi tak ni? Ada sikit lagi jawab soalan. Boleh? Boleh teruskan? Nampak semuanya bersemangat ni. Ada ramai ni nak sertai ni. Okey, yang ni adalah matlamat sistem pendidikan tamadun Cina pula ni. Tadi saya dah bagikan. Okey, peta bulatan. Okey, peta bulatan lah kepada anda. Okey, A, B, C, D dan E ada 5 semua kan? Okey. Cuba boleh buka buku muka surat 149. Cuba tengok balik buku nota atau buku teks di hadapan anda. Okey. Ramai ini jawab ni. Okay, alright. Dah selesai. Alia apa susah? Okay. Okay. Okay, betul eh? Okay. Sunya, siapa nak jawab ni? Siapa nak jawab? Fitri? Saya. Okay.
A lulus peperiksaan. Apa yang lulus? Peperiksaan A peperiksaan perkhidmatan awam. Okay, good. Alright. Yang kedua, you kena lulus dulu untuk matlamat dia mesti lulus. Okay, yang kedua, B. Memilih apa tu? Siapa yang jawab ni? Siti Syamimi. Pegawai kerajaan. Okay, betul. Maknanya semua akan berkaitan buku kan? Okay, pegawai kerajaan. Okay, seterusnya mengekalkan C. Syamimi. Siapa jawab ni? Syamimi lah. Mengekalkan apa? Tadi kan cakap tadi kan? Ajaran Konfusianisme. Baik, Konfusianisme. Alright, maknanya ajaran ni ialah sebab dia pengasas dia mesti kata tu yang wajib lah. Okay, Konfusianisme ni. Okay, seterusnya yang D, memupuk nilai apa? Fitri, Khairul Fitri. Khairul nilai moral dan etika. Okay, etika, moral dan etika. Okay, E. Fitri. Golongan elit dengan golongan rakyat. Okey, membezakanlah golongan elit dan golongan rakyat. Kalau kita pergi golongan kayangan kan, itu kan golongan kayangan, golongan mahiran dan sebagainya. Marhain. Okey. Alright. Okey, ada lagi masa? Okey, ada lagi masa sikit lagi. Ni terakhir sistem. Sistem peperiksaan awam. Okay, peperiksaan yang sangat apa ni? Sangat apa? Seronok pula hari ni. Ramai support. Peperiksaan yang sangat apa? Kompetitif. Kompetitif. Alright. B. Hadiah lelaki. Yang B. Lelaki. Pandai. Okey, yang ke C. Kita bagi sikit. C, Konfusianisme. Okey, Konfusianisme. Alright. Okey, betul Dan D yang terakhir. Lelaki. D yang terakhir. Keaslian tradisi Cina. Keaslian tradisi Cina. Sebenarnya saya ternyata yang tadi saya terang tadi keaslian dia melarang berubah-ubah, merubah atau buat perubahan dalam segala bentuk pendidikan dia. Dia kena kekalkan lah macam tu Alright, keaslian tradisi Cina. Okey betul nama Guruka dia mesti semua dengan buku ni. Alhamdulillah lah. Semua tengok buku sama-sama ni. Okay. Alright. Okay. Itu dugaan kan? Bagus. Keaslian tradisi Cina tu komen daripada sekarangkan anda tu lah. Dugaan tu. Okay betul. Hani pun betul. Alia pun betul. Okay. Amai betul ni. Alia pun betul juga. Okay. Alright. Alright, Alia dah siap. Okay. Ada nak tanya apa-apa tak? Okay. Okay, terima kasih terima kasih saya. Okay. Bye-bye sikit kepada rakan anda. Terima kasih kepada dua ajar ni, Syamimi dengan Khairul Fitri. Okay. Terima kasih kerana sudi serta, bersama dengan saya pada hari ni. Sebab kita nak habis siaran ni. Okay. Boleh? Okay. Terima kasih. Okey, ni ialah yang mana pembelajar kita pada hari ini berkaitan dengan sistem ataupun pentadbiran di pendidikan di China, tamadun China yang banyak lagi lah soalan-soalan yang akan dibukakan. Nanti habis pula kan. Jadi saya akan sini sajalah pada hari ini. Alright, okey. Dan anda rasa pembelajaran kita pada hari ini beri manfaat lah kepada semua yang sertai kepada kita. Okey, jadi terima kasih kepada yang sertai pada kelas pada kita pagi ini.
dan saya apa ni saya share sikitlah okey kepada anda, okey kepada rakan-rakan kita sana. Link jail penyertaan akan diberikan, okey letakkan di bawah komen. Link tersebut akan tamat dan tempuh dalam masa 30 minit selepas siaran ini, dan anda boleh menggunakan email EDT atau email Delima MOI, kod sijil hashtag kelas IUEDD. Okey. Dan link mata kredit juga telah diletakkan di ruang komen. Sila isi borang dengan menggunakan kod kredit. Okey, baiklah. Cikgu bacakan kod yang terakhir kepada anda, iaitu ambil perhatian eh. Kod yang terakhir ialah kod nombor 7. Okey, nombor 7. Nombor 7 di sini. Okey, kod yang ke-7. Okay, dan username cikgu ialah username Cikgu Roslan. Diharap apa yang anda bersama dengan kita pada hari ini, ucapkan jutaan terima kasihlah kepada yang sertai kepada saya maupun rakan-rakan lain. Okay, alright. Bagi dah, kod sijil. Ke sijil. Nah, ni kod sijil. Dah saya cikgu. Okey, sama-sama. Sekejap eh. Nama. Okey, jadi kita akan tahniah ucapkan kepada semua pelajar sedaya bersama-sama kami dari awal hingga akhir siaran. Sebelum saya tamatkan sekolah ini, silakan saya sini beri ucapan terima kasih kepada semualah tim sejarah dan rakan-rakan semua. Dan sila lawati layari portal www.academyyoutuber.com untuk mendapatkan info terkini dan kongsikan kelas tuition percuma ini kepada rakan-rakan dan guru-guru serta seluruh Malaysia. Okey, ingat hashtag bermula percuma. Selamanya percuma. Okay. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Dan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.